Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur Salam. kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya kita dapat bersama-sama hadir dalam sesi tadabbur Al-Quran pada hari ini. Baiklah, sebelum kita memulakan, marilah kita membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbil alamin. Seterusnya kita akan meneruskan majlis dengan bacaan ayat suci Al-Quran daripada surah Al-Baqarah ayat 253 hingga 254. Oleh itu saya menjemput sesiapa yang sudi untuk membacakan ayat tersebut berserta terjemahannya. Dengan segala hormatnya dipersilahkan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sebelum kita meneruskan tadabbur kita pada pagi hari ini, saya minta pertolongan daripada Aki Solah untuk membacakan Arabnya. Persilakan Aki. Terima kasih. Okay, hari ini saya akan bacakan ayat dia lah. Ayat ke surah Al-Baqarah ayat 253 hingga ke 252. Auzubillah. 25 253 254. Okey, baik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kalamallah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayadnahu bi ruhil qudus walau sya'allahu makhtatala allazina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar walau sya'allahu makhtatalu walakinallaha taf'alu ma yurid. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la ba'un fihi wala khullakum wala syafa'ah wal kafiruna humul zalimun. Walau kafiruna humul zalimun. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Terima kasih bacaan daripada Aki Solah. Saya akan bacakan terjemahannya dalam bahasa Melayu dari ayat 253. Para rasul itu kami lebihkan sebahagian daripada mereka mengatasi sebahagian yang lain dengan kelebihan-kelebihan yang tertentu. Antara mereka ada yang diajak berbicara oleh Allah dan sebahagian daripada mereka ditinggikannya beberapa derajat kelebihan. Kami berikan Nabi
Isa ibn Maryam beberapa tanda kebenaran mukjizat, serta kami kuatkannya dengan Roh Kudus, Jibril yang senantiasa mengiringinya. Sekiranya Allah menghendaki, nescaya orang yang datang sesudah Rasul itu tidak berbunuh-bunuhan sesudah datang kepada mereka keterangan-keterangan yang dibawa oleh Rasul mereka. Tetapi mereka bertelingkah, maka wujudlah antara mereka orang yang beriman dan orang yang kafir. Sekiranya Allah menghendaki, tentulah mereka tidak berbunuh-bunuhan, tetapi Allah melakukan apa yang dikehendakinya. Ayat 254, wahai orang yang beriman, nafkahkanlah sebahagian daripada rezeki yang telah kami berikan kepada kamu sebelum tibanya suatu hari kiamat yang tidak ada jual beli padanya dan tidak ada persahabatan yang memberi manfaat, serta tidak ada pula pertolongan syafaat tanpa izin daripada Allah. Sedangkan orang kafir itulah orang yang zalim. Baik, saya sangat-sangat memohon minta maaf sebab tidak ada slide. Maklum saya bukan orang canggih, tidak berapa kreatif lah untuk yang sliding itu. Jadi kita akan terus mentadaburkan kedua ayat ini. Baik, maksud ringkasan daripada ayat 253 tadi, Allah menerangkan bahwa para rasul mempunyai kedudukan yang berbeza-beza, berbeda-beda dalam bahasa lain. Ada yang Allah lebihkan daripada yang lain. Antaranya Allah berbicara secara langsung kepada Nabi Musa alaihissalam dan mengangkat darjat beberapa rasul. Nabi Isa alaihissalam pula dikaruniakan mukjizat yang nyata serta diperkuatkan dengan Jibril. Nabi Isa ini punya kelebihan yang beberapa: menyembuhkan orang sakit, mencelikkan mata orang yang buta kekal sehingga menjadi melihat kembali, dan membangkitkan, menghidupkan orang yang mati. Itulah kelebihan ataupun mukjizat yang dikaruniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Isa alaihissalam, Nabi kita yang ke-24. Kelebihan lain pula seperti Nabi Musa alaihissalam, yaitu langsung boleh berbicara, langsung boleh bercerita, langsung boleh bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan pimpinan Nabi Isa ini dengan pimpinan oleh malaikat Jibril, malaikat perantara ataupun malaikat suruhan Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang punya kelebihan. Salah satu kelebihan Nabi kita adalah bila membuang najis atau bila Nabi kita berjalan-jalan, maka awan akan melindunginya, tidak mengenai panas terik tidak mengenai Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan beberapa lagi kelebihan Nabi kita.
Nabi Muhammad SAW ini juga dipimpin oleh dipimpin langsung oleh malaikat Jibril, malaikat suruhan Allah Subhanahu wa taala. Nabi kita yang terakhir, Nabi yang ke-25 yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengajaran dari ayat 253 ini, semua rasul adalah utusan Allah, tetapi mereka mempunyai kelebihan yang berbeda mengikut hikmah Allah. Perbedaan derajat tidak mengurangkan kewajiban kita untuk beriman kepada semua rasul. Perselisihan dan peperangan dalam kalangan manusia berlaku karena pilihan mereka sendiri, walaupun Allah berkuasa menghalanginya. Nah, mari kita pergi ke ayat 254. Maksud ataupun ringkasan daripada ayat 254 ini, Allah menyuruh orang-orang yang beriman agar menginfakkan sebagian daripada rezeki yang dikurniakan sebelum datangnya hari kiamat. Ketika tiada lagi urusan jual beli, persahabatan atau syafaat yang dapat menyelamatkan orang yang ingkar. Pengajaran daripada ayat tersebut, daripada ayat 254 ini, rezeki yang kita miliki adalah amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Bersegeralah bersedekah dan berbuat kebajikan sebelum terlambat. Hari kiamat ialah hari setiap manusia bertanggung jawab atas amalannya sendiri, dan orang yang kufur adalah golongan yang menzalimi diri mereka sendiri. Baik. Rezeki yang kita miliki adalah amanah daripada Allah. Ini secara jujur saya baru tahu yang rezeki ini adalah amanah. Adalah amanah kita pula ini. Amanah daripada Allah Subhanahu wa taala, rezeki. Bermakna rezeki yang selama ini bermakna rezeki yang saya dapat selama ini adalah, ingatkan, bukan amanah. Jadi amanah ini, apa maksud amanah ini? Amanah adalah sesuatu kepercayaan yang diberikan kepada kita yang kita akan jaga sebaik mungkin. Nah, dan yang paling saya berat sekali untuk melaksanakan daripada semua amal-amal ibadah adalah bersedekah. Saya dengan terus terang, secara pribadi saya sendiri, saya sangat lemah dengan bab sedekah ini. Seperti mana yang 18 hari bulan, hari Sabtu yang lalu, kita ada mendengar bicara akidah daripada Datuk Mufti kita sendiri yang dianjurkan oleh Jakim di daerah Kota Merudu, di Surau Al-Mahwadah, Kampung Nolotan, Kota Merudu. Datuk Mufti kita ada kaitan ataupun ada macam mana, ada terungkai untuk sedekah ini bersedekah. Oke.
kitab Pendidikanlah cerita. Seperti pada waktu kurban, boleh saja kita membagi daging kurban itu kepada orang non-muslim, saudara-saudara kita. Dan sebab kita bersenang, kalau kita tidak membagi makanan, contohnya bilang mufti kita pada hari Sabtu yang lalu, contohnya rumah kita ini berdekat-dekatan. Bila kita masak daging kurban itu dengan masak kari, tiba-tiba hari itu resepi kita masak kari. Jadi maka bau tersebut itu akan tercium di jiran kita. Jadi apa perasaan kita kalau kita tercium bau? Contohnya kalau kita kan orang di sebelah kita memasak dan kita akan tercium bau tersebut, maka aduh laparnya bilangkan kita, ataupun kalau tengam-ngam kita tiada lauk begitu pada hari itu, jiran kita pula memasak yang wangi kari. Jadi apa perasaan kita? Nah, maka di sini seharusnya kita bagi jiran kita apa masakan kita ataupun lauk kita tersebut, supaya mereka pun senang, gembira. Jadi ini begitulah bab bersedekah. Dan ini betul-betul saya sangat lemah dalam bersedekah ini. Macam kalau masa saya di Pekan, ada ini yang peminta sedekah apa ini. Kadang-kadang saya macam rasa jelek tengok dia orang minta-minta duit, minta-minta sedekah itu. Sebab yang kenapa sekarang ini saya takut skema. Diorang tidak akan gunakan duit itu dengan sebaiknya dalam pikiran saya. Tetapi banyak ini cara-cara kita bersedekah. Macam pakaian kita yang sudah lama tidak terpakai sebab tidak sudah ngam di badan, bolehlah kita sedekahkan kepada jiran-jiran kita, kepada kawan-kawan kita daripada lama tersimpan begitu. Tetapi ini pun salah satu kelemahan. Ini juga salah satu kelemahan saya. Ada juga sehingga pakaian itu dimakan semut, tidak pula tersedekahkan. Jadi ayat ini sendiri mengajarkan kepada saya untuk mula menjinakkan hati untuk bersedekah, sebab salah satu sedekah yang paling baik, salah satu amal yang paling baik sekali adalah sedekah. Jadi kedua-dua ayat ini mengingatkan kepada kita supaya satu, beriman kepada semua Rasul Allah, menghormati ketetapannya, serta memperbanyakkan amal soleh dan sedekah.
sebagai bakalan kita di akhirat nanti. Shadaqallahul azim. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian saya sebelum saya bagi kepada moderator kita Cik Azlillah, saya memohon kemaafan atas segala kekurangan untuk mentadaburkan kedua ayat kita pada pagi hari ini. Hanya itu sahaja yang saya dapat kongsikan. Semoga yang baik-baik itu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yang tidak berapa baik itu adalah datang daripada kelemahan saya sendiri. Maka itu saya mohon daripada sahabat-sahabat ataupun kawan-kawan semua untuk menambahkan lagi, menambahkan jika ada sesiapa yang akan menambahkan tadabbur kita pada pagi hari ini. Saya kembalikan kepada moderator. Terima kasih diucapkan kepada Ustaz Syukri atas perkongsian sebentar tadi. Okey, sekarang ada siapa-siapa yang mau tambah ataupun mau berkongsi, dipersilakan. Mana tahu Ustaz Zulfikri mau tambah ke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Minta maaf ya kalau ada bising sikit dekat luar. Harap dia dengar lah. Ada sikit gangguan lah, insyaAllah. Okay, yang pertama penambahan yang saya nak buat ialah berkaitan dengan fadilat dan kelebihan Rasul dengan Rasul lain, seperti diterangkan oleh Ustaz Syukri tadi. Alhamdulillah. Saya nak bawa satu ayat dalam surah Al-Baqarah juga yang kita pun telah buat sebelum ni kan. Bismillahirrahmanirrahim. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi la nufariqu baina ahadin minhum. Jadi ayat. Jadi pertempatan seperti yang diterang oleh Ustaz Syukri tadi. Jadi yang kita tidak membezakan antara rasul-rasul tu dari sudut misi dia bawa tu ya. Iman, tanggungjawab, taklif yang perlu dibuat ya. Malah rasul pun beriman dengan Allah SWT dan juga orang mukminun seperti kita, insya-Allah. Dari segi tidaklah kita mengatakan rasul ini membawa mesej lain ke, kurang dia punya mujahadah dia, kurang dari sudut muka rasul ini, kurang dari sudut menyampaikan dakwah. Tidak, semua itu sama. Allah tak membezakan. Dan konteks ayat kita bicara tadi, perbezaan itu adalah ada sudut kelebihan-kelebihan yang Allah beri pada setengah makhluk pada makhluk lain. Dan antara kita begitu, Allah beri kelebihan pada setengah makhluk, setengah pada kita, pada setengah bagian yang lain. Memang ada. Kita pernampak nyata ada. Begitu juga Allah melebihkan setengah rasul dengan rasul lain. Yang kita ketahui macam Nabi kita Muhammad SAW adalah penutup para Nabi, memanglah di sudut kelebihan dia Masya Allah yang terbaik lah. Pada para anbiya lain pun ada kelebihan masing-masing, seperti Nabi itu Nabi Sulaiman, Nabi itu macam-macam. Tapi dia tak, dalam Quran dia tak sebut semua, tapi kalau kita lihat para Nabi ni ada kelebihan masing-masing. Nabi Ayub menahan kesakitan yang hebat, Nabi Yunus semua 40 hari gelap. Kalau ikut teori sains, berapa hari dia boleh tahan kita boleh digila dalam gelap. Tapi Nabi Ayub, Nabi Yusuf, Nabi Yunus AS 40 hari 40 malam dalam gelap gelita dalam perut ikan nun. Masya Allah, satu kelebihan yang hebat. Jadi kita hormat kelebihan-kelebihan itu. Kita ada segi iman kita dan keyakinan kita pada perjuangan mereka sama, tak ada beza. Kita tak kata ni Muhammad ni dia punya tujuh peninggalan ni, mesej dia, dakwah dia
lebih pada Nabi Musa, lebih Nabi Isa, tidak ya. Nabi Adam tu kurang ke sebab dosa kesalahan dia buat, kita tidak boleh membeza segitu. InsyaAllah. Itu yang pertama lah. InsyaAllah mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada situ. Yang kedua, dia sedekah tadi. Dia ada kaitan lah dengan kesenangan dan kekayaan ya, seseorang. Jadi kita lihat ada orang yang dia lebihkan Allah Ta'ala, dia kaya dan senang. Dan dia juga rajin bersedekah. Memang ada ya. Ada orang susah pun bersedekah juga. Ada juga ya. Jadi di sini saya ada dengar satu keterangan di masjid. Di surau tempat saya solat berjemaah di situ. Pada hujung minggu baru ni ya, hari Ahad. Dia ada terangkan rasa memiliki harta ni memang satu sifat yang asyik tabi'inya, fitrah dalam manusia. Yang masing-masing berusaha dan tiada salah pun. Tapi setengah-setengah macam ajaran, setengah ni cara dia membentangkan kekayaan ni, dia tidak boleh memiliki harta kerana boleh melalaikan, dan memang benar kalau daripada saya faham daripada keterangan itu, tidaklah hang untuk kita mencari harta supaya kita boleh bersedekah kan. Jadi ada oleh sebab harta ni boleh melalaikan, maka orang-orang yang diberi kebaikan Allah Ta'ala, dia mungkin kurang harta, sukar mendapat harta, mendapat ruah sebab Allah nak jaga dia supaya dia tidak alpa dan cuai daripada tanggungjawab dan amanah bersedekah dan sebagainya, amanah membantu orang dan sebagainya. Mungkin oleh sebab itu Allah sayang dia, Allah kurang sikit. InsyaAllah kita saja baik Allah Ta'ala. Ada orang juga yang terpilih, ni terpilih yang terpilih ni dia banyak harta macam Nabi Sulaiman, harta kuasa, tapi dia tetap menjalankan amanah. Itu orang yang terpilih dan tak ramai. Yang ramainya bila banyak harta akan cuai dan menyeleweng, dia lupa dan sebab tu Allah kurangkan sikit, Allah mencatu sikit-sikit. Tapi dapat juga, tapi boleh hidup, tapi tidak boleh berruah sampai kita lupa orang yang tidak dipilih, orang yang tidak dapat hidayah Allah Ta'ala ni kaya hebat tapi sesat dan melakukan kesyirikan dan kefasikan dan munafikan sebagainya. Dari situ sebab dia kaitan sedekah tadi, insyaAllah kita sebulannya kita memang teruslah harus membantu dan terus-menerus bersedekah sebab itu adalah tanggungjawab kita, dan banyak sikit tu tidak penting, yang penting dia ikhlas lah, insyaAllah Allah Ta'ala. Satu lagi saya nak kongsi berkaitan dengan ini, tak apa, dah lupa pula. Dia berkaitan dengan sedekah juga tak apalah, dia dah point dia dah mula kabur insyaAllah. Okay, itu sajalah yang dapat saya kongsikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Haji. Terima kasih Tuan Haji. Ada sesiapa lagi yang mau tambah? Saya tiada. Artina? InsyaAllah tiada. Oke, baiklah. Secara kesimpulannya, potongan ayat surah Al-Baqarah dari ayat 253 sehingga 254 mengajar kita bahwa setiap Rasul mempunyai kelebihan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Namun semuanya membawa risalah yang sama, yaitu mengajak manusia mentauhidkan Allah. Ayat ini juga mengingatkan kita agar memperbanyakkan amal soleh, terutamanya biasa membuat persediaan untuk menghadapi hari akhirat. Banyak hari yang
tiada lagi peluang untuk kita beramal. Semoga kita menjadi hamba yang sentiasa taat dan istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin.